What up guys, so untuk video kali ni aku nak unboxing Yeezy. Nak tahu Yeezy apa? Jom check it out. Back to Malaysian Sneakers guys. So macam biasa, nama aku Adik Bilo. And those yang dah subscribe aku punya channel Malaysian Sneakers, aku nak ucapkan ribuan terima kasih. And those yang belum lagi, korang boleh klik the subscribe button dekat bawah, klik like sekali untuk video ni guys. Dan thanks a lot. Untuk video kali ni, macam aku cakap tadi, aku nak unboxing satu kasut from Adidas, which is this is a Yeezy 350. Dan ini adalah 350 V2 sebenarnya. Dan kasut ni actually is quite rare dan dia tak release worldwide. So dari segi kotak kasut ni guys, macam aku memang aku cakap aku memang suka kotak kasut Yeezy ni sebab dia is good, like memang nice gila. Dia very quite simple 350, and then dia Yeezy kita tahu dia just like dia tarik keluar, tak macam Nike nak kena buka apa semua kan. So Yeezy dia punya style ni a bit nice lah, dia just slide out. So untuk kasut ni dia punya colorway is quite unique guys. So kalau tulis kat sini Yeezy Boost 350 V2, yes share. Aku tak tipu korang. Tengoklah sendiri. Dia tulis yes share. This is quite unique juga for me lah kan, untuk 350 V2 version. Nama kasut yang aku nak review ni adalah Yeezy Boost 350 V2 Fade. So ni adalah kasut fade guys untuk Yeezy. So tanpa membuang masa lagi guys, aku nak buka dulu dia punya slide ni. Aku suka gila time ni. Tada! Alright, so this is it. So bismillahirrahmanirrahim. So this is it guys. So this is Yeezy 350 V2 Fade. So this is quite rare shoes. Nanti aku cerita kemudian. Jom aku keluarkan dulu. So this is the shoes, Yeezy Fade. Okay, so what your impression for this? Pelik kan? Aku tahu, but this is quite nice colorway. So guys, untuk pengetahuan korang, untuk kasut fade ni dia tak keluar dekat seluruh dunia. So dia hanya keluar dekat Asian region sahaja, dalam Asia sahaja dia keluarkan. So kalau korang tengok mostly review luar negara, tak ada daripada US, sebabnya kasut ni tak release langsung dekat US and Europe. So this is quite nice juga from Adidas, sebabnya aku rasa mungkin diorang nak kekalkan the Yeezy punya hype lah kan. So diorang just keluarkan based on region. Fit ni agak nice dan dia hanya keluar kat Asia saja. So kalau korang nak try cari dekat US, kalau korang ada kerja kat US ke ataupun Europe ke, korang memang takkan dapat kasut ni. Tapi mostly korang boleh dapat kasut ni dekat Asia. So korang boleh try cari kat Indonesia, boleh cari kat Thailand, mana-mana Asia lah kan. Boleh dapat kasut ni. Yang bestnya lagi untuk kasut ni, dia punya design ni, dia punya arts ni ataupun dia punya prime knit ni kan, dia punya design ni is quite unik sebabnya hanya ada satu sahaja dalam dunia guys. So contohlah kalau korang ada beli kasut yang sama juga, korang boleh tengok for the design is quite different guys. Sebabnya memang Adidas bagi tahu this in cut from Adidas yang dalam ni. So dia menyatakan dia punya prime knit ni adalah berbeza, dan untuk kasut yang diorang keluarkan untuk dalam satu kotak ni berbeza dengan kasut-kasut kotak yang lain. So this is make it so special guys. Serious, this is quite rare and unique. Aku memang respect Adidas, tak tahu diorang boleh buat macam ni, and this is out of box lah kan. Overthinking, macam wow, macam mana dia boleh buat design yang macam ni, dan dia punya hasil dia memang quite different. So untuk material kasut ni, this is prime knit by Adidas lah kan. Kita tahu Adidas akan pakai prime knit for the Yeezy. For the prime knit, korang boleh tengok for the bahagian stitching dia is quite nice weh. Serious, is quite nice. So dia punya stitching ni a bit besar, dan dia punya design dari segi colorway untuk jahitan ni memang rare lah. So kalau korang boleh nampak kat sini, dari segi jahitan dia is quite lawa sangat, and dia punya color tu all the different guys. So kalau korang boleh nampak based on dia punya color ni quite different. So kenapa dia punya colorway dalam kotak tu tulis yes share, sebab dia punya colorway pun is quite different guys. So kalau kat sini korang boleh nampak dia different, memang jahitan dia is quite nice gila, and then it's quite nice shoe sebenarnya, senang diperagakan. Dan untuk bahagian tepi ni guys, korang akan nampak ia macam denim tau. Actually for this colorway, it's not
not a denim tau. Color ni dia adalah biru purple, a bit purple, biru a bit purple. So it's not a denim, tapi dari jauh korang akan nampak macam colorway denim guys. So it's quite impressive by Adidas guys. Memang wow, macam mana boleh terfikir nak buat Yeezy dengan colorway macam ni. Untuk bahagian belakang ni a bit reflective macam biasa guys. Adidas bahagian belakang ni. So Yeezy dia ada a bit reflektif, tapi dia tak reflektif macam yang lain lah kat luar kan. Ada kasut yang reflektif kan. So dalam ni bahagian inside dia ni dia ada reflektif sikit. Dan untuk bahagian tapak guys, so macam biasalah tapak Adidas untuk Yeezy ni is quite clean and neat. Dan cara korang nak jaga benda ni lah paling penting. Okay, yang this one apa yang aku cakap, kau pakai steel tape lah, tampal untuk jaga tahan lama guys. This is crucial part lah untuk Yeezy kan. Sebabnya bahagian bawah ni lah, tapak ni lah yang selalunya akan jadi yellowish dan terlalu cepat kotor guys. So ini adalah bahagian yang korang perlu jaga sangat-sangat untuk kasut Yeezy. Okay guys, so untuk bahagian midsole pula guys, it's quite nice from Yeezy. It's the same design for other Yeezy. Dia punya design midsole by Boost ni memang sama je, korang boleh nampak kat sini. Dan untuk bahagian belakang dia pun sama je, still sama for the Yeezy. Sebab apa tadi cakap lebih? Sebab this is Yeezy. So but for the colorway is, for me is quite good. Sebab for the Yeezy, mostly design kasut adalah sama saja. It's like more like Nike AJ1. The design should is quite sama, but the different is the colorway. But this colorway is quite good and memang different. Ada orang cakap kasut ni worst. For me, kalau korang nak tahu, kasut ni adalah one of the rare sneakers in the world because dia hanya keluar dekat bahagian region Asia saja. Dan kasut ni adalah one of type boleh lah dikatakan it's not too hype but it's not worst. It's like 50-50 macam tu, tengah-tengah. Faham tak? So kiranya kasut ni is not worst ever. Dan ada orang cakap worst, it's not worst guys. Sebabnya dekat US tak ada. So orang US nak kasut ni tak dapat. Orang Europe nak kasut ni tak dapat guys. Tapi kita orang Asia, kita boleh dapat this Yeezy Fade tu. Dan dia punya colorway is quite unique and is quite different from others Yeezy guys. So for the laces ni is mocha colorway lah kan. But boleh lah, it's quite nice lah sebenarnya pada colorway. Tapi kalau korang ada color yang lebih atraktif, aku suggestkan korang tukar daripada color mocha ni. Sebabnya kalau kasut ni pun dah pelik, why don't korang buat colorway yang untuk laces ni, yang tukar color yang lain lah kan. But it's quite nice shoes. Dan untuk harga kasut ni adalah RM990 as per retail. So aku nak shout out to member aku lah kan, Isnuri. Thank you for giving me for these shoes untuk pinjam, for the review. Shout out to you, thank you so much. And this is quite nice shoes and congratulations. Dia dapat kasut ni guys dekat Atmos KL. So this is the last pair actually, 7 UK. And actually this size aku tau. So aku macam tak apalah dia bagi pinjam. But it's my size, okay, it's quite good. And kasut ni untuk the design aku boleh cakap macam biasa, quite unique. And for the colorway is bombastic. Bahagian insole dia macam biasa, insole dia ada lambang Adidas and Yeezy. Is same mostly like Yeezy punya design. Aku tak boleh cakap lebih babes. Kalau korang ada Yeezy punya kasut, it's quite same. But the different is the stitchy of the prime knit is quite heavy stitchy. That is the different for the shoes dan other shoes sebenarnya. Kasut ni dia dah release pada bulan 11 hari tu. And ada raffle juga kat Atmos. Dan macam biasa aku memang takkan berjaya raffle kat Atmos. Aku tak tahu kenapa. Banyak kali raffle but still rejected. But it's okay, nama pun raffle. But these shoes korang boleh dapat kat Atmos. So korang boleh try and error lah kan, untuk beratur kalau Yeezy ada keluar kasut lagi based on tengok pada situation. If you are guys very lucky, you guys can get these shoes at Atmos KL. Okay guys, so kalau korang suka untuk video aku kali ni, macam biasa guys,
klik like button, share apa semua kan. And last kali, keep being hype with your sneakers. Bye bye.